suspek ni dia tanya, dia tunjuk ke bahagian belakang tu, kita telah jumpa satu kepala manusia telah dipotong, dipenggal kepala dia. Dan bila dia tanya lagi, bahagian badan tu telah dibuang dalam satu lubang perbetungan di belakang. 被砍死的人其实是74岁的老翁杨世钦，他被53岁的儿子砍死之后遭到分尸，并埋在屋子后院。这一起弑父命案是在今天下午1:30左右被揭发，嫌犯是死者的唯一儿子，还有3个姐妹。嫌犯在今天早上和妹夫碰面之后告诉对方砍死老豆了，还说把死者的手脚以及头部分埋屋内。妹夫听到此事之后觉得惊讶，但还是带着嫌犯返回拱桥新村才确认此事而报警。Suspek juga telah menunjukkan satu barang panjang lebih kurang 2.5 kaki kot. Ya. Yang digunakan untuk potong bahagian badan dia, si mati yang kita jumpa body ni adalah bapa kepada suspek ni. Bapa dia bising kerana dia ni mengisap ais dalam rumah. 3 bulan yang lalu dia tak kerja, dia kerja kontrak ni. So bapa dia bising tu, turun pada tu mungkin masa itu dia dalam keadaan kaya, dia telah mengambil tindakan plastik membunuh bapa dia sendiri lah. 据了解，死者和嫌犯同住一起，但嫌犯2年前和妻子离异之后患有精神问题。警方目前援引刑事法典302谋杀条文调查此案，嫌犯也已经被扣留。